Pematuhan SOP yang ditetapkan turut dipraktikkan di Kelantan. Sekitar Kota Baru, solat sunat Aidilfitri dilaksana dengan hanya 4 orang terdiri kakitangan pengurusan masjid dibenarkan menunaikan solat seperti berkeliling dikeluarkan Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan MAIK sebelum ini. Imam Tua Masjid Sultan Muhammad II Teliput Ahmad Yunuh mengakui menerima pelbagai pertanyaan dan permintaan penduduk sekitar bukan sahaja hanya untuk menunaikan solat sunat Aidilfitri, malah solat berjemaah. Terima keadaan yang berlaku dalam kehidupan pertama kali. Jadi sempat diterangkan bahawasanya kita tidak dibenarkan kecuali yang diberi keizinan oleh pihak MAIK. Mengikut arahan semasa dikeluarkan MAIK, setakat ini jumlah jemaah dibenarkan untuk solat Jumaat di Kelantan seramai 12 orang, manakala solat berjemaah yang lain di masjid hanya dihadkan kepada 4 individu.